guys, selamat datang ke JT Channel. Petang ni aku nak unboxing satu produk, okay, yang baru sampai daripada Shopee. Baru je sampai ni, okay, tak sabar aku nak buka. Okay, aku order Sabtu lepas, hari ni Isnin sampai pakai Shopee Express, cepat juga eh. Okay, aku tak sabar nak buka. Okay, kita just unboxing je petang ni. Alright, sebelum kita buka parcel ni, korang jangan lupa subscribe aku punya channel, okay? Okay, jom guys kita unboxing. Okay, ni dia guys, gimbal daripada Houhem. Okay, ni dia, aku beli macam biasalah daripada Shopee, brand Houhem eh. Houhem iSteady X. Sebelum ni aku ada survey-survey jugalah, brand DJI kan, lepas tu brand-brand lain. Lepas tu aku terjumpa Houhem ni, aku tengok review kat YouTube, banyak orang kata okay, so aku try beli yang ni lah. Dia lebih affordable lah daripada DJI tu, lagi mahal sikit daripada ni. Okay, hari ni aku just nak unboxing je lah apa yang kita dapat bila beli ni. Okay, nanti next video aku akan share cara-cara guna. Okay, yang ni apa ni, aku beli sekali lah dengan gimbal ni. Aku tak tahu benda ni rupanya selfie, lampu untuk selfie. So yang ni kita tak nak tengok, bukan dia punya set. Okay, actually aku nak dia punya gimbal je. Okay, yang ni kita tolak tepi lah, aku tak nak tengok ni pun. Okay, ni aksesori lah, aksesori dia, aksesori bukan daripada Houhem lah, daripada kedai. Okay guys, kita tengok dulu apa yang ada pada kotak. Alright. Okay, kat sini dia ada tulis iSteady X. Okay, iSteady X dan Houhem brand dia. Okay, lepas tu dia tulis 3 axis palm gimbal for smartphone. Dia 3 axis eh. Okay, dekat belakang ni dia tulis berat dia 299G. Okay, ultra light, affordable design, 3 axis stabilization. Okay, then the moment mode, quick roll, auto face tracking eh, face tracking. Okay, then dekat sini dia ada Houhem Pro app, so kita scan untuk install dia punya apps. So apa kat dalam kotak, ditulis kat sini, in the box ada iSteady X, ada mini tripod, ada storage pouch, ada power cable, ada wrist strap dengan quick start guide. Okay, ini brand daripada China eh, Houhem Tech, Houhem, tak tahulah nak sebut dia macam mana. Okay, kita tengok, kita unboxing lah kotak dia. Alright, jom kita tengok satu-satu apa yang ada kat dalam kotak. Okay, dalam kotak ada mini tripod. Okay, okay, ni mini tripod dia. Alright, ada logo Houhem. Okay, ni Houhem. Ni tripod.
Okay, then dia bagi kita power cable. Okay, power cable ni type C eh. Type C. Okay, untuk kita charge gimbal lah. Alright. Then dia bagi kita strap. Okay, untuk kita letak dekat gimbal tu. Senang nak bawa lah. Okay, strap. Then iSteady X gimbal. Okay, ni dia. Nice eh. Nice gimbal dia, nampak premium. Walaupun dia bukan brand yang macam DJI tu. Okay, dia murah, murah lah sikit daripada DJI tu. Okay, yang ni kali ni, dalam video ni aku tak tunjuk macam mana cara nak buka dia, setup dia. Aku pun first time pegang ni. So kita godik-godik macam tu je. Okay. Okay, ni apa benda ni, macam mana nak ni, aku nak kena tengok dulu. Alright. Then dekat bawah kotak ni, okay, dekat bawah kotak ni dia ada bagi kita pouch. Ha, untuk kita simpan gimbal. Storage pouch. Ada tulisan Hohm eh. Ada Hohm. Okay. Nice jugalah dia punya pouch ni. Bukanlah pouch yang macam bodoh-bodoh je. Okay. Then satu lagi dia bagi kita manual guide. Start guide. Okay. Quick start guide. Alright. Itu saja package yang kita ada. Dalam ni ada sekali warranty card lah. Okay, korang tengok lah apa yang kena isi tu untuk claim. Okay, ni semua yang ada dalam kotak. Okay, yang gimbal ni nanti aku kena godik-godik dulu lah. Kena charge dulu ni sebab low bat nampaknya. Okay, low bat. Kena godik-godik dulu baru aku share video untuk setup gimbal ni. Okay, yang ni pun aku tak tahu benda sebab first time. Okay, so pada siapa yang berminat, korang boleh beli, korang boleh dapatkan di Shopee macam biasa. Okay, dapatkan di Shopee macam biasa. Harga adalah RM226 kalau tak silap aku. RM226. Tak termasuk shipping. Then segala details kedai apa semua aku akan share dekat description lah. Okay. Alright. Itu saja untuk petang ni. Thank you for watching. Bye bye.